Okay, sekarang ni kita nak buat unboxing. Okay, kita akan guna yang sama macam hari tu. Kita akan pergi ke new movie. Okay, kali ni kita akan buat sedikit editing. Eh. Okay, contohnya saya gunakan kotak ni sebagai saya punya unboxing. Okay, boleh nampak tak saya punya ni? Apa ni? Screen ni. Boleh. Okay. Boleh dia? Okay, sekarang ni saya akan buat unboxing. Kita akan guna... apa sahaja macam contoh sekarang ni saya guna kotak. Okay, mungkin awak nak guna bentuk macam lain. Terpulang eh. Boleh macam sekarang saya unboxingkan kotak ni. Mungkin awak ada produk nak dijual. Eh, mungkin ada benda yang ni. Jadi kita boleh guna contohnya saya ambil satu. Untuk unboxing saya akan guna kotak ni. Jadi yang pertama sekali langkah bila kita unboxing ni biasanya kita akan ambil gambar. Kita akan ambil gambar first. Okay, lepas tu kita akan biasanya kita gerakkan dia. Ni contoh saya gerakkan dia. Okay, yang ni ada pulang. Awak boleh guna kotak ataupun boleh guna beg ataupun boleh guna plastik. Awak keluarkan daripada plastik ataupun keluarkan dari pada awak punya pencil box. Ni contoh ha. Contoh saya nak unboxing apa yang ada dalam ni. Okay. Yang untuk bila kita guna stop motion ni, biasanya kita kena buat sikit-sikit lah. Jadi kita kena bersabar lah. Sebab benda ni kita kena gerak sikit-sikit baru dia akan jadi cantik. Kalau kita bergerak terlalu laju, dia akan nampak dia punya perubahan dia tu terlalu laju. Okay, sekejap lagi saya akan tunjuk contoh. Editing juga, sedikit editing. Okay, jadi kita akan keluarkan dalam kotak. Kita akan ambil itu sikit. Buka sikit. Okay, jadi saya akan keluarkan benda dalam kotak. Okay, contohnya dia keluar. Okay, jadi saya buka lipatan dia. Okay, keluarkan sikit demi sedikit. Okay, boleh buang plastik dia. Okay, bolehlah awak pusing-pusing. Okay, jadi contohnya dah cukup macam ni. Jadi kita akan buat editing pula. Okay, contohnya kita dah siap kat sini. Jadi bila kita test play kat sini, kita akan nampaklah pergerakan dia tu. Okay, jadi sekarang ni saya akan tunjuk editing. Hari tu kita tak buat editing apa-apa kan? Okay, jadi saya akan tunjuk editing. Okay, jadi saya akan ambil ni, phone ni. Okay, untuk editing yang pertama sekali kita boleh guna kat sini. Okay, yang pertama sekali kita boleh masukkan kita punya sound kat sini, rekod audio pun boleh. Okay, untuk yang berbayar macam saya dah bayar, jadi saya boleh tambah kat sini. Saya boleh tambah audio kat sini. Ya, kalau macam yang tak berbayar dia tak ada lah yang ni. Team music, sound effect. Jadi contoh saya masukkan sound effect. Contohnya saya masukkan sound effect kat sini. Bila saya play. Nah, macam sekarang ni dia tak keluar disebabkan oleh apa ni, saya guna direct daripada phone ke ni. Dia tak keluar lah kat sini. Sound ni. Kalau macam awak mungkin dia keluar. Okay. Seterusnya kita nak buat secara reverse.
Yang ni saya buang dulu ya, dia punya sound dia. Audio. Jadi kalau yang sekarang ni kita boleh bagi dia, sekarang ni dia baca ni, kita nak dia scroll sebagai reverse. Boleh klik yang pertama. Yang pertama ni kita akan pergi ke select. Kita akan select semua ni sampai yang terakhir. Contohnya saya ambil yang terakhir ni. Okay, yang ni yang terakhir saya. Saya klik, saya ambil reverse. Bila saya ambil reverse, automatik dia akan jadi yang ni yang terakhir. Tadi kita buat yang ni yang permulaan. Okay, jadi kalau tengok kat sini, bila saya play, dia akan jadi macam ni. Daripada unboxing, kita jadi terbalik pula. Itu reverse. Itu yang awak boleh buat. Yang free edition boleh buat reverse. Macam tu. Saya tunjuk sekali lagi. Klik yang pertama, ambil select. Okay, boleh gerak kat sampai mana yang awak nak reverse. Bila dah habis, klik balik yang terakhir tu, ambil sebagai reverse kat sini. Ada reverse. Okay, itu yang pertama, reverse. Boleh guna reverse. Okay, bila awak klik yang tanda soal ni, kita boleh tengok. Ni back, voice over, add image, setting, capture, undo. Dengan play. Okay, yang ni plus. Okay, yang plus ni, okay, yang ni dia ada yang free yang ada yang free yang tak ada. Jadi kita boleh tukar dia punya kelajuan dia. Fade dia. Yang ni kita boleh tukar. Background pun boleh tukar. Okay, yang ni kita boleh tukar dia punya warna dia. Yang ni. Okay, yang ni biasanya saya tak tukar lah. Okay, saya cancelkan dia. Okay, jadi saya nak play. Yang ni saya guna reverse. Teknik reverse. Maknanya tadi kita dah ambil gambar ni, kita boleh guna teknik reverse. Okay. Kalau nak masukkan sound tanpa menggunakan program ni, kita boleh download dulu macam biasa, lepas tu kita masukkan sound asing. Tapi kalau yang dah berbayar, okay, nanti siapa yang nak guna nanti, saya akan guna yang berbayar nanti lah untuk pertandingan tu. Kita boleh tambah lagi banyak lagi benda lain. Contoh dekat sini, kita boleh tambah lagi edit, kita boleh edit lagi. Kat sini, ada punya ni select, diselect ni kita boleh edit. Kita boleh plus. Dengan benda lain, dia boleh masuk drawing, shape, face. Contoh kita nak masukkan face kat sini. Boleh. Boleh masukkan face. Tapi yang ni yang berbayar lah. Yang tak berbayar nanti dia tak ada yang ni. Yang face ni. Okay, jadi saya akan ni. Okay, jadi untuk yang sekarang ni, saya akan masukkan sound, tapi mungkin awak punya tak ada lah sound. Saya akan tunjuk untuk yang siapa yang berbayar lah. Siapa yang tak berbayar, kita tak payah masuk sound lah. Okay, bila plus kat sini, kita boleh masukkan audio. Okay, contoh audio kat sini, saya ambil theme music. Contoh saya ambil yang ni. Okay, jadi contoh saya dah siap. Dah siap, kita akan hantar dekat ni. Saya akan tunjuk contoh. Ini saya akan hantar dalam kita punya share movie. Saya akan share dalam kita punya group. Nanti awak boleh tengok.